Nambah lagi ni. Ni ya kak. Pastu tengok saya apa ada kerah lagi ngah tulen. Pedir. Ambil ambil loke. Loke neka. Tak. Ambil neka. Gambar tak pakai tudungnya yang masuk dalam ni. Tak baik. Aura okey. Tosun. Pakai tudung dah aku. Mana nak masuk dah? Tu. Ha, eh, aku busuk gitu ya nak. Oh. Rasa sosoh hijau lagi sejak tu. Oh. Dia macam hak yang yang plus kos hijau. Ha. Kena uak ah tak ada nak uak. Oh, lama. Oh, Mana lagi tu? Okey dah. Tak tak kita tengok. Eh. Mana? Pecah dah. Habis ya. Kena terah besar. Kena terah besar ni. Oh, ni besar. Ambil telefon ni. Ha, telefon. Boleh ya. Pak nak adik ya ni. Pak nak apa? Oh, tak. Buku. Oh, Allah terima kasih. Lah mana sobat? Tu buku. Buku. Oh, ah. Baru nak masuk. Oh, kena api doh eh, mentah ni. Paling paling mantap mentah ya. Api tak ada. Aduh, mana? Ni boleh tak? Ni boleh dah ni. Ni boleh dah. Esok-esok dekat. Lama dah ni. Eh, dia gini stop kan. Lama kau ni habis.